Nak pakai lip matte dari Leverseau Beauty. Okay, so yang ni 01 nude ataupun code mawkish. Okay, so yang ni lip matte tau. Lepas tu yang ni lip tint. Yang ni code 04 frost orange. So kalau nak buat ombre, boleh pakai yang code 01 dan 04 ni. Cantik gila. Okay, yang second pula ni saya akan pakai code 03 delirious dusty pink. Cantik gila kalau ni kalau you all buat makeup rose gold. Okay, cantik sangat. Okay, yang ni yang ketiga ni saya akan pakai code vampire Vam sexy look red. Okay, so boleh buat red lips look. Kalau buat classic smoky eye, cantik lah pakai color red ni. Sebab dia merah mati, cantik. Okay, lepas tu nak pakai yang keempat 01, saya nak pakai mawkish nude lip matte saja, tak ada ombre. Okay, so pakai satu color je, cantik gila kan. Okay, yang kelima ni saya akan pakai code 04 frosted orange. Okay, so yang ni dijadikan sebagai lip tint tapi boleh je pakai sebagai lip matte. Nampak cantik gila, okay? Hasil dia nampak macam tu.